안 쪼내보자! 예! 어! 어! 아, 빰빰. 양아 레벨 레벨에 박아 보여. 예, 예, 예. 오케이, 따라 오늘 또 따라 된다. 일단은 비네 아니. 네, 일단은 아니. 잠깐. 바로. 잠깐 하루, 잠깐 하루. 아니, 좋죠. 아니, 띵어. 일단 clear, clear, clear. 따라 따라잖아. perjalanan nak pi ambil air hero ambil air hero ini komplot motor kita ni hero ini kita bagaimana friend ini kita pergi mandi ikan tangkap dengan udang tak ikan laut tapi tak tahulah saya ada sebab baru tapi saya baru lepas hidup. Bila ramai lagi. Rutin awal eh. Kita mulakan dengan senaman ketiak. Apa abang? Nanti, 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 nanti. Nek, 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 nek. Bus truck lah. Dah bus truck. Omoh licut. Ada, ada, ada. Wih, oi. Luk ilah licut. Boleh tahan tu. Empat strat. Oh ya. Rekor pun gasak kan. Oh ada 45. Ada empat strat eh. Tak. Tak ambil ikan mana. Itu dah sampai lah tu. Oh tera lah. Naik lagi. Dia kata macam mana? Aduh. Kiong, baik-baik Kiong. Dia tekan bawah, tekan, tekan bawah. Oh, dia sangkut orang ni. Oh, sangkut, sangkut, sangkut. Sangkut, sangkut, sangkut. Bang, lepas tali bang. Bang, lepas tali bang. Bang, lepas tali. Saya baik-baik je lah dulu lah. Lepas tali bang. Saya bang. Boleh, boleh. Dia nak boleh, boleh. Oh, bang. Sangkut lah bang. Wah, anjir! Woo! Hei, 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 h
Tak, kita potong dulu, kita potong. Potong. Okey. Ikan sini kita nak. Ni dulu. Baik. Sekarang kita nak. Ni dapat metal ni. Tak, saya tengok pokok ni. Okey, saya tengok satu ni. Sahil. MG, oh. Buka sekali lagi, alamak. Cipu. Oh, isi. Ini siapa punya? Okey, okay, cus. Ni hero punya. Okey, abang buka dulu. Tengok kat leader dia. Kat leader dia, potong dulu. Kat leader, kat leader. Potong leader dulu, eh. Okey, cus. Ada lagi tak? Ha? Ada lagi tak? Ha, depan. Waduh ah. Aku sumpah. Okey, pergi belakang, pergi belakang. Mantap tu. Tita, dua ekor MJ, sekor MJ, dua ekor GT. Cari, cari. Terus, terus, terus. Ha, good. Oh, wow, wow, wow. Shadow, bro. Banyak punya dia. Hei, kawan strike sepio lah ni. Kau bawa? Okey. Tengoklah aku tengok angin. Kenapa terung angin? Eh, tak payah benda ni. Ha, cun. Ui, relax, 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 relax. Gancu. Tiga, tiga. Gancu, gancu, gancu. Tolong ni. Eh. Saya elok. Saya elok. Oh. Ah, tak apa. Ayah banyak. Yang ni kot. Hello. Alhamdulillah. Rezeki. Banyak. Biar, biar. Power game. Power lah. Yo. Yo lah. Dia kata. Belang tu. Ambil lah. Dah dah dah. Okey, go ah, ada dikit-dikit sikit. Double, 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 double. Push. Okey. Kalau tepat. Kalau tepat. Okey, good kena. Tongkol. Tongkol. Alhamdulillah. Dah got. Okey, okey, okey. Okey, satu dah. Aduh, tunggu. Tungkul, tungkul. Tungkul nak kena ambil gambar kau, ha? Ay, ay, ay. Eh, peking dia mana? Tungkul kau ni? Ya, macam. Tak, tak, mano ni. Dia mau ni, tak ni. Ti ti ti. Oh, kasar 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 kasar. Baik kasar, baik. Kasar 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 kasar. Kasar ni, kasar ni. Wait.
Jahat dengar adik. Jahat dengar. Dendang tak balai tu. Gila ada dendang lama. Tak tahan gosok tu. Tak tahan ni. Kita nak try pau-pau sotong, pau sotong. So, ni dah pukul 12:30. Aku tunggu tengok dulu lah. Dia boleh gasok ni. Ni. Oh, ni gasok ni. Hari ni dia lepas geram eh. Hari ni dia lepas geram ah. Aduh. So, kita tengok. Nak ambil sotong abang button drift, button drift. Salah satu market di Haguru. Market sotong. Market sotong. Nak beli sotong. Tukar sotong dengan rokok lah. Diri ya. Kenapa bang? Ada. Grisi. Saya telefon. Dah pukul 2 mau nak makan. Kopi nak lego. Tau. Ada stay. No, oh, botol mah. Oh. Rapu, rapu. Rapu. Nanti tahu. Oh, nah, demai. Rapu. Oh. Sekali anak oh. Oh, punya lawa kala dah. Oh, dah ni steam ni. Rapu apa ni? Lawa kot. Ha? Tengok. Mantap lah. Dua ekor kali. Mak mana? Mak mana? Ya. Mantap lah. Ready. Jadi sini lah. Jadi. Ha, dah. Ha. Ha. Dah. Jadi. Ni baru ada dengan ni betul. Oh padu. Padu. Ah, macam tu jangan dia. Ah, dia nak tekan diam-diam. Oh, ada style. Oh. Oh, hero punya kapten pun jatuh. Oh, jatuh. Padu. Jatuh tu. Betah. Sikit dia tu nak menos tu lah. Dia tekan mamut tadi tu.
hati-hati. Gencu, gencu, gencu. Saya padu. Serius, serius. Gencu, gencu, gencu. Gencu, gencu. Gencu, gencu. Saya padu. Hebat. Mantap, brada. Ini lesen ni. Ambil ni, gencu. Boleh. Okey. Oi, dapat ni. Wow! Padu. Apa? Ha, ni mau Aduh, wow. Takkan ada karang kot pun kan. Ha? Oh. Huh. Hei, tak ada dia ni. Weh, kasang macam tu. Borong lah. Weh, kamalah yang kamalah padu lah. Hmm. Alhamdulillah. Oh, demai dah. Demai dah. Oh, burun, anak baby burun. Okey. Apa dok pak dengan? Yo. Oh ni apa abang ikan? Ketak. Sabar. Ke mana? Tungkul. Oh, boron. Ini baru sipu. Yani jangan bagi dia kena, biar aku kena. Gambar. Padu. Ada sotong ah? Sotong ah? Sotong. Mantap. Ada. Jangan sentak. Lagi. Padu. Lagi. Nampak dia ambil. Okey.
Ah, okay, okay. Sikit lagi. Ha? Oh. Mai. Sikit. Okey, Cun. Gasak oh. Ha? Dalam ni je. Oh, nak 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 nak. Dah nampak. Oh, nampak. Eh, kali lima macam ni. Hmm? Apa ni? Oh, boran. Boran. Jik, tumpah kau orang lah. Tak buang muka lah, wey. Kasih lah. Jik, jik tu yang penting. Say, padu. Expert, wey. Nah, jik tepah, wey. Padu. Jik tepung kau lah. Nah, tadi macam ni. Bagi dia jatuh. Tarik nak makan. Tak payah injek pun. ini Jik ada macam-macam. Tadi saya dah tunjuk dah Jik tu kat handphone. Ikan mana dia pencari lah. Aduh, kecoh. Lain kali. Nanti yang tengok. Ini lah, mesti hilang lah. Lepas balik. Jik kau mesti hilang, tak tahu. Manis.
tengok. Sedap.